Seorang penjual buah berdepan hukuman gantung apabila didakwa membunuh seorang wanita 2 minggu lalu. Tertuduh Ku Chun Heng, 44 tahun, mengangguk faham selepas pertuduhan terhadapnya dibacakan di hadapan Magistrate Amirul Ashraf Abdul Rashid. Tiada pengakuan direkodkan di Mahkamah Magistrate Klang kerana kes bunuh di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Ku didakwa membunuh Ko Chia Ling, 26 tahun, yang juga kekasihnya di Jalan Bayu Tinggi 5, Taman Bayu Tinggi jam 1 petang 18 Disember lalu. Pertuduhan mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiksaan yang memperuntukkan hukuman mati jika sabit kesalahan. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Siti Bahya Amir Haidi manakala tertuduh diwakili Peguam Sharon Palsing. Sebelum ini, media melaporkan seorang wanita mati dibunuh dengan kesan tikaman pada badannya sebelum ditinggalkan dalam sebuah kereta dekat Kelang.